pada petang ni pasukan polis dari daripada cawangan D7 APD Briefi dengan bantuan daripada di Bukit Aman JSD Bukit Aman telah membuat serbuan di sebuah konsepuri lah, ni, di tingkat 8 di Jalan Bangsar Kuala Lumpur dan telah berjaya menangkap 14 orang terdiri daripada 8 lelaki dan 6 perempuan di dalam premis ini lah, di mana 6 adalah warga negara asing. Mereka ini telah beroperasi lebih kurang 2 minggu lah, dalam bentuk judi online JOL daripada 10 pagi hingga 8 malam dipercayai dengan dibayar gaji di antara 3 hingga 5 ribu ringgit sebulan. Jadi tujuan mereka ini adalah untuk kepada warga negara luar dipercayai daripada negara China dan beroperasi. Jadi kita telah melakukan serbuan ini beberapa kali lah di kawasan kita dan kita untuk memastikan bahawa tiada kegiatan perjudian lah di kawasan Briefi dan keseluruhannya dan amnya di Kontijen Kuala Lumpur. Diorang kemungkinan besar kita terdapat siasatan, diorang akan berpindah lah selepas 3 bulan atau 4 bulan ke tempat lain supaya mereka disukar di kesan dan akan berpindah-pindah lah dengan menggunakan WeChat lah untuk memperdayakan pelanggan-pelanggan mereka untuk bermain judi lah di talian tu yang saya sebutkan tadi. Dan kita terus akan melaksanakan operasi ini dari masa ke masa.